Lebih 16,000 masyarakat orang asli di Kelantan mengutuk kekejaman Israel dan berharap rakyat Palestin segera diberi kebebasan. Ketua Penghulu Orang Asli Kelantan berkata, masyarakat orang asli berdiri teguh di belakang Perdana Menteri untuk terus bersolidariti bersama rakyat Palestin. Masyarakat orang asli memang tidak amat-amat membenci kepada peperangan kerana mengakibatkan kematian manusia itu adalah daripada penduduk awam di bumi Palestin. Kita menyuruh kepada dunia hari ini supaya menghentikan peperangan di bumi Palestin. Bebaskanlah bumi Palestin daripada kekejaman. Kita nak kedamaian. Apa yang kita lihat pada hari ini begitu sedih sekali. Kita anggap contohnya macam budak-budak baru lahir yang berumur 1 hingga 7 tahun. Diorang, budak-budak ni mana dia tahu peperangan. Diorang tak tahu peperangan. Mereka hanya tahu mak bapak bermain dan sebagainya. Tapi mereka yang dijadi mangsa. Sementara itu, lebih RM30,000 sumbangan dana berjaya dikutip pada himpunan Solidariti dari Galas ke Gaza di Gua Musang.